Salam sejahtera dan salam perpaduan rakyat Malaysia. Selamat datang ke Info Viral Kini yang akan memaparkan perkembangan terkini artis dalam dan luar negara, isu viral dan semestinya info terhad di pasaran. Sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita terkini. Sumber berita dipetik daripada Oh Media. Berita terkini. Tamat drama Cina Buta, ramai doakan Nat Zainal dan Ungku Ismail kawin betul-betul. Selepas 18 episod ditayangkan di Astoria, drama Cina Buta arahan Syarul Lezat Mohamedin baru sahaja melabuhkan tirainya baru-baru ini. Walau bagaimanapun, tindakan pelakon utama Naz Zainal membuat naik sebuah posting berhubung pengakhiran drama tersebut mengundang perhatian pengikut di laman Instagram. Menerusi caption, pelakon berusia 33 tahun itu menulis kata-kata cinta merujuk kepada wataknya sebagai Mia Sara bergandingan bersama Ungku Ismail Aziz yang melakonkan watak sebagai Syahnaz. Kita akan stay together forever and ever. Kita akan kekal bersama selama-lamanya. I love you, tulis Nat atas mesra atau mesra dipanggil Nanat. Posting berkenaan disertakan sekeping gambarnya bersama Ungku Ismail ketika menjayakan penggambaran drama terbitan Radio Swan Sendirian Berhad itu. Meninjau ke ruangan komen, segelintir penonton memilih untuk mendoakan pasangan itu agar bertemu jodoh dan berkahwin dalam kehidupan reality. Sekian info hari ini. Terima kasih.